Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah pada hari ini 15 hari bulan Januari 2022 Alhamdulillah saya bersama dengan Ustaz Reza Kamaruzaman Yang mewakili Global Ehsan Dalam program Jaulah Da'awiyah Akhawiyah Al-Insaniyah ke Yaman khususnya di Ma'rib di Yaman. Jadi ahlan wasalan Ustaz Reza. Ahlan wasalan Fik Dato' Abanas. Nas. Para jemaah sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi alhamdulillah malam ni kita bual bicara tentang satu tempat dalam dunia ini yang masyhur. Sejarahnya masyhur iaitu Ratu Balkis eh? Ratu Balkis di Yaman. Namun begitu Orang di sana Sekarang ini Berada dalam suasana yang kita tak sangka Kita tak sangka dan kita mungkin Tak tahu pun cerita ni Jadi Alhamdulillah saya Bersama dengan Ustaz Reza malam ni untuk Memberi tahu Kepada Muslimin dan Muslimat Para jemaah sekalian Tentang keadaan di sana Yang Ustaz Reza bila pergi Ke sana Uh, hujung tahun lepas 2 bulan Disember kita kadang-kadang bila sebut tahun lepas tu macam lama so. sangat oh, lama sangat orang Kelantan kata lama bodoh lama bodoh lama bodoh lebih Tapi kurang senat. dua minggu lebih kuranglah ah ha, kalau sebut 2 minggu tu baru bunyi dekat dekat, dekat ha. jadi baru 2 minggu pergi ke sana ya yeah. jadi kita nak dengar lah uh, ustaz ceritakan kepada kami tentang keadaan sebelum keadaan sana tu kita nak cerita Bagaimana perjalanan dari Malaysia nak sampai ke Makrid yang Yaman ni? Biasa orang pergi Yaman ni pergi Sana'a. Betul. ataupun pergi ke Tarim. Betul. betul. Uh, tapi Makrid ni jarang cerita. Betul. Apakah bagaimana nak sampai di sana? Dan mungkin ustaz boleh cerita juga kita tentang suasana umat Islam di sana. Baik. Fadal. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Pertamanya saya mengucapkan ribuan terima kasih dan syukur kepada Allah Taala di atas sambutan Datuk Abu Anas ke atas tim global yang pada mulanya saya cuma berkongsi cerita kepada Abu Anas tapi Abu Anas kata jangan cerita dekat dia seorang kita cerita kepada orang ramai supaya orang ramai juga dapat merasai. Message-message yang cuba kami bawa. Uh, kemudian, uh, datuk dan sedang penonton sekalian, perjalanan satu uh, perjalanan ke Ma'arib Yaman dan mungkin uh, nama Ma'arib ini tidak sinonim dengan masyarakat Malaysia. Seperti mana datuk kata, mungkin kita selalu dengar Sana'a, kita selalu dengar Tarim, Hathermoot, tapi Ma'arib ini mungkin satu benda yang kita tidak familiar dengan dia. Yang pertamanya Datuk dan penonton sekalian Perjalanan dari Malaysia ke Yaman itu sendiri Memerlukan satu safar yang panjang Yaman hanya boleh uh, dimasuki melalui Mesir ya, Dan dari Malaysia dia tak ada direct flight ke Mesir So kita kena pergi satu negara lain Yang kami pergi adalah Turki Turki pergi ke Mesir Mesir barulah kita pergi ke Siun Siun, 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 Siun bil bil hamzah Siun, Siun. Nah. Uh, kenapa tak masuk nama-nama baru pelik-pelik ni kena sebut <laughs> eh, Sebab tak ada dengar orang kat ya. ramai. Siun di bawah wilayah Hadramut lah dia, uh, hmm. dia punya tu. Jadi kenapa mungkin orang tanya tak masuk melalui Sanaa. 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 Airport dia tutup sekarang dan penguasaan dikuasai penuh oleh militan Houthi. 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 Okey. Jadi ah uh, Sion itu sendiri perjalanannya ke kota Ma'arib pula mengambil jumlah kilometer lebih kurang 500 kilometer bukan dari, highway dari airport daripada airport Sion perjalanan dia bukan macam plus saja tak ada tu perjalanan yang kita boleh memang mungkin tak terbayang sebagian orang mungkin orang tak tergambar pun kerana kawasan ataupun kita katakan negara perang dan tasrih ni ber berhelai-helai yang kita perlu ada. Kelulusan daripada Kementerian Luar Yaman, kelulusan daripada polis dan visa itu sendirilah. Jadi dengan adanya tasrih itu baru kita dibenarkan untuk pergi ke Ma'rib dengan 54 checkpoint askar. Dia panggil nukta. Macam mana Ustaz boleh kira satu-satu checkpoint dia? Baik. <laughs> Benda ni pun tak tergambarlah. Okey Datuk. Pasal masa kita pergi tu, kita ingat tak seberapa banyak. Tetapi mm -hmm. nak sampai tu lebih kurang 9 jam lah Jadi kita kata banyak betul. Tak apa balik nanti. Jangan siapa tidur ataupun gile shift lah Kira checkpoint tu ada berapa mm -hmm. dan daripada maghrib kita kira balik sampai tu memang 54 checkpoint askar. Masya-Allah. Dan sampai ke maghrib ni kalau boleh saya cerita sikit Datuk dan penonton sekalian. Kita nak dengar ni. Ma'arib ini Sebelum peperangan Kita katakan peperangan Antara mereka Antara militan Houthi Dan kerajaan pemerintah Ataupun nama sekarang ni Dipanggil Jej Syar'i Jumlah penduduk di Ma'arib Lebih kurang Populasinya seramai Ataupun sebanyak 350 ribu Peperangan berlaku Tentera Houthi Merampas Sebahagian-sebahagian tempat Dan kini Jumlah jadi bila dah dirampas tu Orang lari ke Ma'rib oh. ada okay. panggil Nazihin mm -hmm. Kalau di Syria mungkin kita panggil Laji'in okay. Yang uh, ber -ber berhijrah keluar negara Tetapi ini pelarian yang melarikan diri Di dalam negara mereka sendiri Di Ma'rib Dan kini populasi Yang ada di Ma'rib Seramai 3.5 juta Asalnya berapa tadi? 350 ribu Berapa ratus kali ganda tu? Berganda-ganda -ganda. <ganda Dari pada 300 jadi 3 juta Betul Jadi Masa Betul Datuk hmm. Jadi apa yang kita boleh bayangkan Pembangunan Kemudahan infrastruktur Dan sebagainya Ekonomi Peluang pekerjaan Yang hanya tersedia pada Untuk 350 uh, Rakyat kan, uh, Dan di, dimuatkan Dan dipenuhkan dengan 3.5 juta Masya Allah Jadi itu Kota Barit Maknanya Itulah para jemaah sekalian cabaran nak sampai. Cabaran nak sampai. Cabaran nak, lah. nak sampai ke kemarin. Insya Allah uh, kita kata jazakallah khairah mana ada pemuda-pemuda kita dari Malaysia sampai ke sana, ada yang pergi ke Palestin, ada yang pergi ke Sudan, ada yang pergi ke negara Afrika. Alhamdulillah merata umat Islam dulu ini sampai ke mana-mana dan sebelum PKP dulu saya sendiri ke Jepun ke Osaka. ⁉ dan bercita-cita juga. Kalau Ustaz Reza nak bawa kiaman sekali, uh, sangat, setelah sangat. Jangan terlepas kita bawa. betulkan kita punya gapok dulu. Uh, Masya-Allah tabarakallah. Yeah. Uh, kalau tak betul ni tak boleh pergi. Insya-Allah. Dengan itu... 54 checkpoint tu berat. Pengalaman anda naik bukit uh, gua gua Sur. Uh. Tempat Nabi kita bersembunyi. 8 je checkpoint ni. Masya-Allah. checkpoint apa tau? ni yang orang Pakistan duk buat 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 baiki tangga. Ya, ya. Setiap kali naik tu, Malaysia kita letak satu ria tak mau. Lima. Sebab dia tahu orang Malaysia kaya. Rupanya di sana ada 54 checkpoint. Baik, uh, para penonton sekalian, kita rasa nak tahulah. Apa sebabnya ustaz dan tim global uh, tim lokal Ehsan ni memilih nak pergi ke sana tu. Kita tahu dengan susahnya perjalanan yang bukannya selesa, tapi kenapa pilih Ma'rib sebagai destinasi kita mencari hamba ibadah Allah, hamba-hamba Allah yang kita nak bantu. Banyak lagi tempat lain. Silakan. Betul, betul, betul. Terima kasih, Datuk. Baik, mengapa Yaman ataupun kita spesifikkan uh, Ma'rib itu sendiri, sendiri menjadi destinasi global ihsan untuk menjadi perantaraan saudara-saudara kita di Malaysia untuk menyampaikan ataupun mendirikan ataupun menyebarkan kebaikan-kebaikan kepada saudara-saudara kita di makarib sana. Yang pertamanya kalau kita lihat status uh, statistik uh, PBB, uh, mereka mengatakan Yaman itu sendiri merupakan sebuah negara yang memiliki krisis kemanusiaan yang terburuk sekarang ini. Itu yang pertama. Dan yang kedua Maknanya dalam angka PBB terburuk. Terburuk. Kita duduk nampak Syria dulu. Betul. Ha. Betul. Dan uh, kami selepas pergi ke Yaman ini, kami pergi ke Syria. Ah, ha, itu kena waksudi kedua. Kena, kena kedua. kedua. <laughs> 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 Saya, ada masalah. Kedua. Baik. Itu yang pertama, Datuk. Krisis terburuk. Kemudian, dan apa yang mungkin kita tak tahu dan mungkin pun, mungkin Datuk pun kurang didendangkan, di sana perperangan masih berlaku. Di Ma'rib itu sendiri Bandar yang kami duduki Peperangan hanya 10km je Daripada lokasi kami Masya Allah. Jadi di hotel kami tu Kalau nak cerita nak pengalaman kita dah hmm, Tidur malam tu Dengar bom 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 bum, kata, bum, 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 bum. bum. Boleh lain dah tidur Ngantuk tidur <laughs> lah <tu>. Letih <laughs> Letih Lama. dari pagi Buat kerja masa tu Memang penat memang Tapi kita terjaga dengan Dengaran dentuman Dan tembakan tersebut hmm, Dan suasana Uh, pemuda di sana masing-masing memang pegang Christian Cove. kanak-kanaknya kita tengok kedai makan pun kadang-kadang kalau macam kita pergi Saudi ke Datuk okey pergi ke Jordan ke kita jumpa orang ni kita rajin nak bagi salam kan assalamualaikum hmm. assalamualaikum sana kita macam tak berani nak bagi salam pasal atas meja makan dia orang semua senapang oi oh. kita budak-budak pun senapang seolah-olah uh, bagi mereka biar baju tu uh, tak berapa kemas yang penting senapang mereka berkilat. Oh. Mereka uh, kita katakan standby. Ada jeep dekat sana yang ada speaker yang bila-bila masa sahaja akan mengumumkan "Jahizu, Jahizu" siap sedia apabila a uh, tentera Houthi ataupun militer Houthi dah hampiri rakyat yang memikul senjata, mereka turut oh, pergi untuk berhadapan dengan Houthi. Maknanya rakyat tu orang awam bukan tentera. Bukan tentera. Orang awam sebagaimana dalam hadis wa iza tumfirtum famfiru betul hadis Nabi kata bila dikerahkan pergi, perangkat semua pergi mana dia orang tu ready <coughs> betul Allahu akbar dan konsep mereka mereka mengatakan ini atas dasar mempertahankan akidah mereka bukan sekadar tanah air bukan sekadar bangsa mereka tetapi akidah apabila mereka tidak tidak rela mengorbankan diri jangan akidah pasal Houthi akan apabila mereka memerintah mereka akan merubah akidah yang sedia ada Ustaz banyak sebut Houthi, mungkin para penonton nak tahu Houthi itu jenis apa? Jenis apa? Apa pegangan dia? Baik, secara umumnya lah kita hmm. kita pun tak panggil askar Houthi. Hmm. Kita katakan militan. Militan Militant yang yang penjahat, penjahat. mereka uh, melakukan peperangan tanpa mengikut undang-undang negara uh, dunia. Hmm. Okay. Dan seperti mana kita tahu, mereka ini adalah uh, uh, Syiah Syiah Huthi Ataupun Huthi ni kita panggil Syiah Huthi Yang dibiayai penuh dengan Oleh kerajaan Iran dan sekutunya Dan bayangkan juga kalau uh, Jej Ashkari ni Seorang kesendirian Berseorangan Dan Ini lagi yang men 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 menyedihkan kita Datuk yeah. Maksudnya Untuk mempertahankan akidah mereka Menggadaikan nyawa mereka Kanak-kanak pegang senapang Apabila siren bunyi Seruan dipanggil Mereka turun Okey jadi apabila kita katakan juga, Datuk... Uh, ...peperangan sedang berlaku... ...sudah tentu... ...statistik kecederaan. Dia kalau kita kata, Datuk... Eh, uh, ...negara miskin... ...dia satu level miskin lah, Datuk. Mm -mm. Dia tak ada makan, tak ada rumah yang baik. Tetapi mereka ini miskin. Perang. Penyakit. Cedera. Tak ada makan. Tak ada tempat tinggal maksudnya kalau pepatah Melayu mengatakan sudah jatuh timur tangga ini kita tak tahu apa lagi nak dikenakan dengan pepatah tu terlampau teruk hmm. kanak-kanaknya wanita-wanita mereka dan di situlah kami rasakan kami kena uh, memilih ataupun memindahkan fokus kami sebelum ini ke, uh, kepada negara yang lain kepada Ma'rib Ma Yaman untuk sama-sama kita mencakna akan perkara ini pasal seolah-olah tak kedengaran di di Malaysia ni oh ingat Yaman ni perang biasa tapi ianya bukan sedemikian. Maknanya macam mana gelokal boleh dapat kesan tu tempat tu asalnya. Hmm. Baik, dia tahu. Okey, bila kita tahu saja Yaman secara umum kita ingat Yaman adalah Yaman macam umumnya Hadramaut dia tidak terkesan dengan perang. Okey, hmm. tidak terkesan dengan perang. Allah taala alam sebab apa? Jadi alhamdulillah kami juga mempunyai hubungan uh, rakan kontak Allah uh, uh, Yasirul Haer, uh, saudara Munir dan uh, saudara Salim daripada Wusul Insan Yaman. Mm -hmm. Mereka memang uh, orang yang uh, terbabit secara direct dalam menguruskan misi-misi uh, bantuan dan kebajikan dan manusiaan di Yaman ini. Ah. Alhamdulillah kami NGO, di sana. NGO yang terbesar di Yaman yang bergerak lah sekarang ni. Mana Glokar ni akan join NGO ni lah Kami ber, ber, bekerjasama dengan mereka Amin. Ah, Maksudnya dari mana dana-dana yang kita kumpul ni insyaAllah Akan sampai dengan baik Akan sampai dengan baik InsyaAllah itu kami insya Allah. kami sangat yakin Dan kami dah, dah, duduk dengan mereka lebih kurang seminggu Dan apa yang kami kami berpuas hati Mereka ni uh, mutadayin Multazim Di ofis mereka Mereka semayang lima waktu Cuma ramai-ramai ah, semua Maksudnya jarang lah Kalau kita jumpa kawan Ataupun orang-orang Arab Yang macam tu Jadi dia orang yang Memberikan kita maklumat lebih Tentang Ma'rib ma Dan dia orang yang Mengaturkan Segala kelulusan Segala Permit Dan lokasi-lokasi Yang dilawati di Ma'rib ma Dan apa keperluan Yang mendesak di sana So berdasarkan itu Kami menerima maklumat yang Yang kita katakan Yang sepatutnya kami terima Maklumat yang sangat penting itulah di antara kepentingan bila kita nak pergi ke tempat orang sebagaimana yang dikatakan udkhulu min abwabiha kan masuk melalui pintu. pintu. mana kalau kita nak pergi beri bantuan kepada mana-mana negara kalau boleh kita join kita kerjasama dengan NGO tempatan betul. Ha, baru dia tahu lokasi kita nak pergi keutamaan Aulawiyah apa yang kita nak buat Yang sepatutnya kita buat Betul. Jadi kita tak boleh seronok seorang Mentangkan kita boleh isi barang-barang Kita angkut pergi Bila sampai di sana Tak tahu Rempuh masuk kawasan Mungkin orang di tempat yang sana pun tak selesa Ataupun tak kita tak selamat Betul. Betul. Ya? Jadi Alhamdulillah Ini di antara uh, Ketelitian ataupun Peluang yang kita ambil dalam uh, Misi dakwah ke Ma'rif Baik uh, Tadi kita sebut Mangsa perangan bila berlaku peperangan yang jadi mangsa dua ya sama ada dia mati selesailah untuk kita orang yang masih hidup bawa jenazah letak dalam kubur dia ber pergi bertemu dengan Allah dalam suasana yang mereka alami tetapi orang yang masih hidup yang perlu pada bantuan sama ada makanan ubat-ubatan ataupun banyak lagi perkara yang patut kita kita bantu. Jadi nampaknya macam uh, uh, sahabat kita di Gloka ni uh, apa yang kita nak tumpukan bantuan apa yang kita nak bawa ke ke Makrib nanti. Maknanya fokus kita lah. Kalau kita nak fokus semua tak terpikul kita. Kan? Biarlah NGO lain bagian ni kita bagian ni. Sama-sama dia panggil lengkap melengkapi. Ba'dhuha min ba'd ha yashuddu ba'dahu ba'd dalil hadis SAW ya kata al mu'minu lil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'd orang mukmin sama mukmin tu seperti satu batu bata binaan yang masih kukuh kuat memperkuatkan mana kalau kita bawa makanan orang lain bawa ubat kita bawa ubat orang lain bawa pakaian jadi NGO mesti kerjasama Jangan tak boleh kita dakwa oh, Kami yang buat yang terbaik Orang tu buat tak baik Habis Kalau macam ni punya perjalanan Yang jadi mangsanya ...mangsa itulah. Jadi kita minta Ustaz Rai terangkan kepada para jemaah kita ni uh, antara projek-projek ataupun uh, program yang kita cuba nak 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 bawa ke sana. Tuan. Baik, terima kasih Datuk. Uh, di antara projek-projek ini -projek mungkin kita ada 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 lakarkan uh, projek yang jangka masa pendek dan projek yang jangka masa panjang dan uh, apabila datuk cakap tadi mangsa-mangsanya <coughs> mengenai uh, peperangan dan uh, sudah tentu uh, kita katakan yang kritikal adalah uh, mengenai misi menyelamatkan nyawa. Mm -hmm. Misi menyelamatkan nyawa uh, alhamdulillah kami uh, diberikan peluang sebesar-besarnya oleh mereka di sana untuk menonton dan melihat apa saja yang kami inginkan. Apa yang menyedihkan datuk? Mm -hmm. Kita katakan saya sendiri katakan hati kita rabak datuk. Koyak. Masya Allah. Mangsa-mangsa Tentera Muslim kita yang tercedera mm -hmm. ketika mana Makrakah tersebut, ada yang putus tangan, ada putus kaki, ada tercedera lumpuh, ada yang mempunyai anggota untuk hidup sahaja. Mm. Maksudnya yang yang penting-penting ada Kaki dua dah tak ada Tangan dah tak oh ada Allah. Mereka ini ditempatkan Di dalam satu stadium Duduk dalam stadium lah tu Macam pusat kuarantin gitu Macam pusat korentin Rupanya stadium ni bukan untuk kuarantin eh, boleh dan sebagainya lah hmm. Jadi memang duduk dalam satu stadium Tanpa ada rawatan Doktor Tanpa ada penjagaan Yang kita katakan Penjagaan uh, Mungkin penkiller ke air ke yang nak masuk istilah ke doktoran ni Kita pun tak ketidur tu hmm. Hospital punya istilah ni Dan mereka tidur di atas-atas atas lantai Menahan sakit dan menunggu kesembuhan Atau mati Ataupun mati hmm. Tim Glocker masuk Alhamdulillah Dan kita memang tengok masing-masing dah ada dah Kalau kita sini masing-masing ada ada phone lah oh. tu Mereka sana masing-masing ada kaki palsu Masing-masing ada tangan palsu Untuk mereka cuba meneruskan hidup tanpa menyusahkan orang lain. Nak pergi perang dah tak boleh dah. Hmm. Jadi kalau saya katakan perkara ini, kalau kita berikan sedikit masa kita untuk memahami kepentingan nyawa dan kita boleh mempercepatkan projek ini. Kerana nyawa bermain dengan masa. Ya. Yeah. Lambat mereka akan pergi. Kalau mungkin cepat kita boleh menyelamatkan So yang pertama kita katakan Yang paling darurat adalah isu nyawa di sana Itu baru kita bercakap tentang konteks mangsa peperangan Belum lagi Yaman yang dikenali dengan jumlah kanak-kanak malnutrisi Mungkin orang tak faham malnutrisinya hmm. tu ya. Orang tengok gambar mungkin dia faham Malnutrisi ni satu penyakit budak-budak yang kurang zat makanan hmm. Yang kalau kita dulu kenal di Somalia Perutnya membusung, buncit Kepala besar Tangan tak diisi Tulang 2.3 juta Kanak-kanak Yaman Anak-anak kita di Yaman Mereka mengidapi malnutrisi Kedua Peperangan Malnutrisi Dan Sudah tentu Kalau kita tengok di sini pun Datuk di KB ke di Kuala Kerai Cuba duduk depan klinik hmm. Berapa pasien yang masuk setiap hari Anak sakit asma Anak batuk Anak demam Anak kena Air panas Anak kena kuali itu satu tempat yang kecil kita katakan Tetapi jumlah pasien yang ramai Bagaimana negara Yaman yang miskin Makan tak ada, zat tak ada, kebersihan tak ada Ini yang kita katakan keutamaan yang kita fokuskan Kerana kalau kita katakan masalah kebuluran ataupun kelaparan Kelaparan ni paling darurat Dia orang mungkin boleh cari akar kayu Boleh lagi lah telan apa-apa sikit Tetapi nyawa lambat hilang dan kita tahu macam mana fadilat besarnya untuk menyelamatkan nyawa orang yang seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman barang siapa yang menyelamatkan seorang nyawa satu nyawa seperti mana fakahan nama ayat nafsu nah. jamiah. Jadi pada saya tu projek yang cuba Glocal Ihsan lakarkan ianya bukan hanya memberi manfaat kepada ataupun bantuan kepada saudara-saudara kita di Yaman tetapi ianya juga membuka ruang dan peluang yang sangat besar bagi penderma-penderma ataupun sidang penuntun untuk memberikan uh, bantuan dengan fadilat menghidupkan keseluruhan nyawa di dunia ini. So, apa yang kita katakan juga Datuk? Di Makrif ini dia ada satu hospital namanya Mashfa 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 Al-Karam. Mashfa Al-Karam. Hospital Karam. Hospital Karam. Hmm. Alhamdulillah, seperti kita kata tadi, Tim global ni diberikan apa kita nak pergi hospital dibawa, nak pergi tengok orang dalam stadium dia bawa dia bawa dia bawa alhamdulillah itu satu kesyukuran yang kami ucapkanlah uh, alhamdulillah setengah hari kami berada di hospital tersebut sekali lagi uh, kebetulan dalam misi kali ini ada dua akhwat ada dua wanita yang bersama kita uh -huh. jadi kerja kami ni agak susah sikit sebab tim, tim doktor kami uh, isteri lagi. kepada doktor tapi dia geti juga labak ke doktoran tu uh -uh. Hmm. Jadi apa yang kita suka nak tunggu dia habis menangis tu Datuk. Masya-Allah. Pergi jumpa orang ni saat dia menangis. Pergi jumpa saat menangis. Dia menangis. Kita lelaki nak cepat. Jadi kita pun tahan. Datuk kalau Datuk kenal Hadi, Ustaz Hadi kita jual buku. Hmm. Saya tak tahu tak sangka lah dia punya hati pun berbunga-bunga juga Datuk. Hmm. Ada satu kes masa tu saya tengah menggendong bayi malnutrisi umur setahun lebih beratnya 2 kilo setengah setahun 2 kilo setengah berat gambar-gambar orangnya ada ke dalam ada. facebook global ah kita akan update doktor kita akan share takut ada semua kita nak tengoklah kita akan kita akan apa beri, yang kita akan berikan yang telah ditengok oleh betul Tim kita ni betul sahabat-sahabat kita nak tengok juga betul apa yang kita kita akan, kita akan kongsikan sebab kata di sebagaimana cerita Nabi Musa laisal mukhbar kal muayyana ha. tak sama dengar dengan dengan tengok eh? betul betul tak sama dengar dengan tengok. Nabi Musa bila dengar Bani Israel sembah lembu, dia sabar lagi. Bila dia balik tengok, campak dia punya alwah. Jadi kita kalau okay. boleh, gambar-gambar itu dipamerkan lah. Okay. Walaupun kalau okay. gambar yang tak, orang panggil tak, tak, tak sesuai, kita belahkan sikit. Ya, yeah, betul, betul. Ha. Baik, teruskan. Okey, situ Ustaz Hadi ni tadi. Ada kes satu tahun, dua kilo saya pegang. Saya minta Ustaz Hadi tolong ambilkan gambar. Dia Om, ambil. Almost tahun, dua kilo. Dua kilo lebih. Hmm. 2 lebih Dia ambil gambar Lepas tu saya cari Dah tak ada lah Mana Hadi ni Rupanya dia keluar daripada kemah tu Dia menangis Masya Allah Menangis Jadi Mungkin cerita ni Kita cerita Kita boleh cerita lah Gambaran macam Datuk kata tadi tu Hati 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 susah Berat sebenarnya Nak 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 Tak tahu kita pusing Tak tahu macam mana Nak selesaikan masalah Dan of course Kita tak boleh nak selesaikan Semua masalah pun hmm. Tetapi mungkin Dengan kerjasama Saudara-saudara kita di Malaysia Kita boleh fokuskan tentang uh, isu hospital di sana. Hospital Kara yang kita sebut sebentar tadi, kita pergi hospital ini dibina oleh kerajaan yang dulu untuk menampung kes populasi 350,000 orang tadilah. So sekarang ni an-nazihin uh, telah meningkat sehingga 35 juta, 3.5 juta dan hospital yang sama. Hmm hmm. ICU di hospital tersebut hanya menempatkan 11 katil sahaja dan ward kanak-kanak maknanya di kawasan mari sebuah tu hospital. Itu yang kita nampak hospital yang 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 boleh operasi dengan kelengkapan baik lah. Ada satu lagi lagi kecil. Hmm. Oh. Ada ward, satu man hospital, hospital besar itu kota besar, hospital besar. Ada sebelah katil ICU. ICU. Mm -hmm. Dengan peperangan dan sebagainya lah. ICU 11 katil saja. Dan ward kanak-kanak pula ada 8, 6 katil saja. Jadi ini uh, kami setelah kami lihat kami sangat-sangat terpanggil untuk uh, memfokuskan secara serius dalam membantu dan membina kita katakan projek pembinaan pembesaran hmm. hospital kara di Yaman yang insya Allah kita ada plan dia Datuk semua kita akan kongsikan juga secara detailnya apa yang kita nak buat berapa tingkat yang kita nak dirikan berapa katil tambahan yang kita boleh masukkan sekurang-kurangnya insya-Allah mengikut kata naib mudir Dr. Nasir di sana cukup untuk menampung maarif punya hmm. punya tanggungan hmm. insya-Allah insya-Allah itulah hasil daripada peperangan keruntuhan Kerusakan kematian kesakitan mana kita banyaklah berdoa kepada Allah SWT supaya negara kita yang masih lagi aman damai ini mesti perkukuhkan kesatuan umat Islam hmm, supaya kita kuat Yaman ni orang tanya ni Ustaz Yaman tu dia balas dengan siapa? dia kelahi dengan siapa? orang luar tak masuk Yaman sama-sama dia tu dia tu tentera khusi tu Syiah hmm. Syiah ni dia akan berkelahi dengan ahli sunnah. Jadi Tuh kita bang. kena faham. Itu Tuh di bang. antara kedudukan Syiah dengan ahli sunnah. Kita di sini cuba-cuba pula. Nak berlemah lembut, nak bertakri dengan Syiah, dengan apa. Itu yang jadi permasalahan kepada kita, memberi kesedaran kepada masyarakat tentang puak oh, Syiah. Mungkin uh, setahun dua baru ini kita dengar kan, bom. Hausin yeah. yang lancar ke so, ke arah, Mekah ke, arah, ke, arah, ke, ke arah Mekah Ke arah Tanah Haram Houthi dia lancarkan bom uh, Roket ke sana Tapi Alhamdulillah dengan Pertolongan Allah Azza wa Jalla Kemudian uh, persiapan tentera Arab Saudi dapat menangkis Jatuhkan bom itu Dan di kawasan sempadan Di Riyadh sebagainya Betul. dalam ketakutan Sekarang ini pun mereka masih berjaga-jaga Maknanya peperangan kita nak kata peperangan saudara, kalau saudara tak kelahi pula. Innamal mu'minuna ikhwatun, saudara mana ada kelahi tapi ini peperangan di dalam negara negara itu sendiri. Jadi para uh, penonton sekalian, jadi kita jelahlah kepada kita daripada Ustaz Reza tadi bahawa di antara projek yang kita nak lakukan ini, nak laksanakan ini iaitu projek membina ataupun menambah bangunan hospital Kara di Ma'rif. Ma berapa lebih kurang belanja yang dianggarkan anggaran kos uh, yang kita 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 dapat adalah lebih kurang 2 juta ringgit sahaja 2 juta ringgit nah. mana kos yang diperlukan insya-Allah dalam 2 juta ringgit hmm. rasa-rasanya tuan-tuan dan puan-puan mampu tak kita bersama dengan tim ini untuk dapatkan dana ini dan kita cepat-cepat boleh uh, siapkan binaan hospital ini untuk keperluan umat Islam di sana yang sangat-sangat memerlukan masalah ini. Kita tak nafikan masalah makanan, masalah kekurangan zak apa tadi ya. uh, besar perut daripada, daripada daripada kepada daripada kepala besar kepala daripada lutut atau orang makanan pun perlu Hospital. Cuma setiap setiap apa ni. Likuli makam-makam lah. Mana projek yang kita nak buat ni. Projek kesihatan. Projek hospital. Baik. Uh, para jemaah sekalian. Kalau kita nak fikir duit. Saya selalu ulang. Kata-kata yang yang selalu anda ulang lah. Kita kata kita dengan dunia ni dua ya. Sama ada kita tinggal dunia. Mana kita mati dulu. Atau dunia tinggal kita mana kalau kita tinggal dunia, harta kita menjadi milik orang lain. Harta kita jadi milik orang lain. Kalau anak cucu, anak kita, cucu kita ada ihsan ke siang belas, dia sedekah, dia wakaf, niat ke ayah dia, ni mak dia, nenek dia, opah dia, atuk dia. Itu ihsan dia. Kalau dia tak nak bagi, itu sudah jadi pusaka dia. Sebab itu dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, Manusia bercakap, Mali, mali. Hartaku, hartaku. Nabi kata, hartamu, apa yang kau makan yang telah habis. Apa yang kau pakai yang telah lusuh. Apa yang telah engkau infakkan. Itu harta kamu. Eh, eh kau nama saya. Tanah, geran tanah nama saya. Geran bangunan nama saya Nama saya setakat ni je Kalau saya sudah dapat surat kematian nanti Semua otomatik Nama saya bertukar Sebagaimana kata pendakwah Di antara perkara yang pertama Ditarik daripada seorang itu Nama dia Contoh orang ni nama Mamat, mamat mati hmm. Orang yang mari rumah dia tak, tak kata dah Mana mamat? Lah. Mana mayat? Hmm. Mana jenazah? Maknanya daripada nama mamat sudah bertukar kepada mayat atau jenazah. Nak pergi mana tu? Nak pergi zairah mayat. Sampai rumah dia, orang tanya, mak ada mana? Tak, mana mayat? Tuan-tuan, kita dengan kematian sangat dekat. Lebih-lebih lagi zaman kita hari ni. Zaman Covid ni, kita tak tahu. Kejap-kejap tengok, orang tu mati. Kejap tengok, orang ni mati. Dah tak ada kawan kita dah. Orang itu mati, orang ini mati. Jadi, macam mana kita nak jadikan harta kita milik kita? Itu yang orang cerdik. Maka, Nabi sebut tadi, yang kita pakai, yang kita makan, yang kita sedekah. Sekarang ini di antara peluang yang besar, ruang yang dibuka selain daripada tempat-tempat lain yang telah kita infak, inilah kita nak buat. Sebagai undang-undang ayat yang dibaca tadi, siapa dia boleh hidupkan seorang manusia fakanna ma ahyan nas seolah-olah dia boleh hidupkan seluruh manusia maknanya hospital ini bila kita beri bantuan insya-Allah ittikhazul asbab mengambil sebab ialah kalau nak mati matilah duduk hospital mati hos doktor pun mati tapi sebab-sebab kesembuhan itu ada di situ ada di mana ada di tempat sebab tu orang Arab panggil masfa, tempat tempat kesembuhan mustashfa itu bahasa Arab tapi kalau bahasa Melayu lain pun dia patut rumah sakit rumah sakit jadi <laughs> nak sakit di situlah rumah sakit baiklah jadi oleh kerana masa kita pun sudah menghampiri waktunya jadi boleh Ustaz Reza sebutkan tentang projek ini dan bagaimana cara saluran untuk para penderma kita yang saya yakin sudah pun bersedia untuk menyalurkan bantuan ini. Uh, silakan Ustaz Reza. Terima kasih Datuk. Uh, Tuan-tuan dan perempuan daripada dasar lubuk hati kami uh, Tim Global Ihsan, Pertubuhan Global Ihsan Malaysia Kami membuka peluang untuk bersama-sama kita berinfak Dan menjayakan Boleh tulis projek uh, <coughs> pembinaan pembesaran hospital Kara ini secepat mungkin dan sesegera mungkin. Uh, bagaimana untuk sumbang mungkin uh, setakat tulek, ini boleh boleh cerita boleh akaun boleh cerita pin kan kita minta apa Ustaz Hadi ada tu untuk pin kan uh, nombor akaun di ruang komen uh, Facebook. itu ataupun tuan-tuan boleh melayari Facebook Glocal Ihsan. Glocal Ihsan di sana uh, telah dipin nombor akaun dan insya-Allah uh, kita juga akan uh, di poster Datuk tadi pun telah tertera ya. nombor akaun dan uh, insya-Allah kempen seterusnya juga kita akan war-warkan dan mungkin Datuk boleh uh, maklumkan juga temu janji kita seterusnya. Boleh. Bila? 19 uh, Januari 2022. Uh, hari Rabu. Uh, pada masa 9.30 malam. Untuk kita membuat sebuah forum lagi. Uh, bersama Dato' Abu Anas, Dr. Rozemi Ramli dan saya sendiri. Pada forum itu kita akan perincikan Dengan lebih, kita katakan lebih detail Datuk, mm. tentang Perkara-perkara uh, Yang tidak didendangkan Di Malaysia ini Tetapi ianya masih berlaku Dan bergegar di bumi Yaman. Sekadar itu Datuk Ya yeah. Jadi Alhamdulillah uh, Muslimin dan muslimat, para jemaah sekalian Terima kasih kepada, kepada Ustaz Reza yang orang panggil Syahidu Ayan lah dia sendiri pergi tengok dan dia buat, buat balik projek ini kepada kita untuk uh, membuka peluang dan ruang yang kita pun tak sangka fulus ataupun harta kita akan sampai ke sana untuk membantu umat Islam di di Ma'arib di Yaman uh, dalam projek misi ukhuwah dan kemanusiaan Kadang-kadang disebut manusia saja. Kita kata kita ada satu tahap lagi. Uhuwa Islamiyah. Betul. Sebab kebanyakan orang ramai ini Muslim. Orang Yaman. Dan kita kena ingat pendakwah-pendakwah yang mari sampai ke Malaysia. Yang bawa Islam ke Malaysia ke tan menanjung tanah Melayu ni pun melalui orang Yaman. Dan jasa mereka ada. Sumbangan mereka ada. Kita juga nak beri sumbangan kita kepada mereka apabila mereka memerlukan. Jadi itu jelah lah. ada apa-apa lagi? Tak ada saya mengucapkan Jazakallah khair kepada datuk atas bantuan penerimaan yang diberi dan mudah-mudahan Allah Subhanahuwataala berikan ganjaran yang besar pahala buat datuk dan penonton-penonton sekalian dan saya berdoa agar projek ini insya-Allah sama-sama bukan kita bawa nama siapa-siapa datuk tidak nama saya tidak nama datuk tidak nama tuan-tuan dan perempuan tetapi ini merupakan misi seperti mana yang Datuk katakan kemanusiaan dan persaudaraan iman kita terhadap saudara-saudara kita di Yaman. Baiklah, itu sajalah para penonton sekalian. Alhamdulillah. Saya ucapkan jazakumullah khairan kerana bersama dalam bual bicara kita pada kali ini. Dan insya-Allah jadual-jadual kuliah kita seperti biasa setelah tamat PKP dengan fasa 4 ini berubah daripada jadual tetap kepada jadual yang berkala ada baca kitab, ada forum, ada kuliah umum dan begitulah keadaannya. kita, kita perbagaikan mudah-mudahan manfaat ini sampai maklumat sudah sampai, kita pilihlah jalan untuk menyertai misi apa saja bantuan yang kita boleh sampaikan. Pelbagai ada orang bawa ke Palestin, ke Syam, ke Afrika, ke Jepun, Sekurang-kurangnya saham kita ada di mana-mana. sebagaimana kita dianjurkan solat sunat. Ubah tempat. Bukan gitu. Lepas solat fardu kita dianjurkan supaya kita berpindah tempat untuk solat sunat. Kenapa? Sebagai tanda di sini tempat sujud, sini tempat sujud. Kita pun perbagaikan bantuan kita di Yaman, di Tanah Haram, di di apa ni di Palestin, di Syam, di mana-mana saja di Myanmar di mana saja di mana saja tempat diperlukan di situ sampainya bantuan kita. Alhamdulillah. Saya mengatakan Allahu Akbar. Di mana ada orang orang perlu biarlah di situ sampainya bantuan kita. Di mana ada tabung-tabung saham-saham untuk bekalan ke akhirat di situlah yang kita sampaikan sumbangan. Mudah-mudahan Allah Taala berkati kita semua. Allah berkati keluarga kita dan berkati Amin. harta benda yang dipinjamkan kepada kita ini insya-Allah. Amin. Jadi terima kasih kepada Ustaz Reza dan tim Global yang hadir, muslimin dan muslimat yang bersama dalam bual bicara kita ini. Sekian kita akhiri dengan tasbih kafarah. Uh, Subhanakallahumma hamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala ali wasabi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Jadi insyaallah satu lagi forum. Oh, Ahmad bawa Masya Allah Cuman yang pertama daripada Ahmad untuk Yaman Masya Allah, Jazakallah khair Jazakallah khair Ahmad, ta'ala Ahmad Allah ya'awad adik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh